Bosannya. Dah lah puasa. Makan pun tak boleh. Mana ni? Malu apa bosku, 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 bosku. Malu apa bosku, bosku. Hello. Assalamualaikum, Tok. Waalaikumsalam. Ya, saya Tok. Atuk ni. Atuk mana? Atuk kau lah, Hawau. Minta maaf, Tok. Kenapa, Tok? Atuk nak announce ni. Tahun ni raya bukan biasa-biasa tau. Bukan biasa-biasa. Maksud Atuk tu macam mana? Atuk nak hipster. Baju Atuk jangan lupa. Bukan yang biasa-biasa. Okey. Baik, Tok. Hipster ni macam okey. Hello, Cucu, assemble. Yeah. Man, apa kes? Apa kes? Orang tengah cabut tayar kereta auto show dah dekat ni dia. Atuk call. Tema Raya Hipster. Ha? Hipster? Jom, report. Jom. On. Abang tunggu tinggalkan aku. Dah. Dah tak payah nak berdrama dengan awam. Ikut kita orang. Ya. Hei, tak puasa ke?
Di mana puasa ni? Aku lupa. Mana si baris ni? Hai, ke sana tak ada. Ke sana pun tak ada. Hello. Mana kau ni kau? Yelah nasib. Apalah nasib kau kita ni. Dia orang ni ajak jalan naik kereta rank. Ajaklah naik kereta lain. Orang depan lain. Woi, Kau orang jadi kau. awal kau. Aku bawa lepas lap ni. Kau tak beli baju raya ke? Baju nanti. Kereta dulu. Aduh, ibu dengan kita kau je ni. Aduh. Satu dalam Malaysia. Mana boleh cari? Okey. Kanan lah. Aman kau betul lah kau ni. Patah balik belakang. Dan ini lalu ada. You. Gila tu pula si awak ni bawa. Tahanlah sikit. Harapkan pagau makan padi. Harapkan baju. Apatah harap dia tak beli. Hawa minggu. Penat aku menunggu. Sampai ke sudah. Baju aku pun tak digosoknya. Assalamualaikum tu. Waalaikumsalam. Hawa dah balik. Balik atas. Raya. Mengumumkan ketibaan cucu-cucu tersayang. Mari menghadap. Kami mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Sanggup pokok kelapa. Ya, dikopongkan kembali.